elok eh. Mudah-mudahan semua dapat kita laksanakan. Nak tanya pada semua yang terlibat. Sebelah. Bergerak kalau konvoi ke SK terus saja eh. Ini saya mengalu-alukan kehadiran semua. Pada pagi ini. Okey, sekian terima kasih. Mantan PKM SK. Kan. Doa. ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين آمين. Sekali lagi kita ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan kepada pelajar-pelajar SK Ulu Sepetang. Terima kasih dan jumpa lagi. Lambat.